Assalamualaikum, selamat petang. Hari ni nak pergi cek kita punya piping, kita punya sprinkler, kita punya tangki air. Hari tak hujan ya, dah seminggu lebih dah panas. Nampak gayanya kita kena siram lah rumput ni. Takut lambat panjang nanti. Mungkin tengok sehari dua ni macam mana. Sehari dua ni kalau hujan tak turun, kena siram lah. Rumput okey, cuma lah rasa tak puas hati kalau tak siram. Sebab kita ada sprinkler, semua dah ada . Kita ronda-ronda dulu tengok. Takut ada bocor, ada masalah ke. Pump pun lama tak start. Last musim kemarau itu dah 2-3 bulan tak start. Dari esok lusa kita start lah. Tengok macam mana. Pagar pun tak beracun. Pagar pun tak beracun, tapi okey lagi. Tak semak lagi. Belakang sana okey lagi. Rumput dah semakin panjang. Tak lama lagi dah boleh potong lah. Tengok apa yang patut. Ini rumput-rumput yang belum panjang ni, kita tengoklah kalau ada semalu. Besok lusa kita racun. Pakai amin. Kita boleh racun lah. Sementara dia tak panjang ni. Tapi ini pun dah panjang, saya tengok. Dah boleh potong lah. Cepat ni lah. Ni kelebihan rumput minyak . Kita boleh pijak-pijak dia, tak ada masalah. Dia tak mati. Tak macam napir tak boleh. Tengok. Ni tangki air 600 galon. 600 galon . Besar. Cukup lah. Sehari bil lebih kurang. Bukan sehari, sebulan, bukan RM40. Saya pernah buat sebulan direct. Saya petang ni macam rumput. Baru nak berehat ada orang nak beli rumput pula. Tak apalah. Rumput tak banyak, kita kasih habis betul. Tu kita rehat betul-betul. Tak bolehlah kerja sendiri macam ni, kena rajin. Walaupun nak berehat, tapi kalau ada customer nak, kena mesin jugalah.